1, 2, 3 Makan-makan. Apa yuk gue? Ah, ini risau apa tu? Ayam bakar. Ayam bakar. Aloh. Aloh. Makan juga dok dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma zadana wa qina azabanna. Ketahuilah. Dah makan. Tu gitu. Dam. Panggil lagi. Habis dah. Habis. Dia makan apa dulu je. Bila ke? Sebab semua tengah kenyang kan dia je lapar. Belilah. Tak pedah pun. Tak pedah. Oh, semua. Ayuh, tak ada. Nak! Gila. Aku tolong kau tadi. Eh, ada lagi ni. Ugi-ugi. Kita tak kalah dah. Gila pom nan nak bol. Hai. Mana mana? Oh. Oh, tu buka awe ada. Kita so. Ni lan wa. Oh, kalau kalau. Ya. Kalau je. Hai, apa nan? Dia tak. Bedah tu. Tak ada kaya nak kalah. Ini kenyang. Gak apa? Sikit. Dia pula bila aku. Asyik duduk. Kak. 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 K
yun. Bye. Welcome to my guys. Okay, bye bye.